Pelawak Aceh Danfat, antara selebriti yang bertindak pantas turun padang, menghulurkan bantuan kepada mangsa banjir yang terkesan. Kawasan ni, kita kawasan Eru ni, Aiku dia. Yes. Okay. Bawa masuk tu, bawa masuk tu. Bawa sini tadi kat sana. Ada. Ada. Ha, ini paper. Awak punya. Hai, assalamualaikum semua. Aha. Terima kasih saya nak ucapkan kepada Fat dan juga Encik datang ke SMK Meru memberi bantuan untuk mangsa-mangsa banjir di sekitar Meru. Jadi sekarang ni tadi diorang dah bagi papers, diorang dah bagi barang kering lah, barang kering, sabun semua. Jadi itu antara barang yang jarang dapat. Betul. Sabun, ubat gigi, berus gigi, pampers, protect tu semua antara barang yang jarang. Jadi diorang ni datang tadi memang semua berkumpul. Jadi itu keperluan yang sangat-sangat diperlukan sekarang ni. Sebab kalau korang nak tahu yang mangsa banjir kat sini, diorang ni kira selai sepinggang. Dari pinggang. Rumah, dari barang ni diorang bawa apa yang diorang dah boleh mampu je. Sementara itu, Aceh berharap lebih ramai lagi pihak turun menghulurkan bantuan kepada mangsa banjir di seluruh Selangor yang terkesan.